skuad Muay Thai Sarawak melangkah sejarah apabila muncul juara keseluruhan pada Temasha Sukma ke-21 Sarawak 2024 dengan merangkul 5 ping emas, 4 perak dan 1 gangsa pada hari terakhir sukan itu. Kejayaan skuad Muay Thai kali ini jauh mengatasi rekod pada Sukma 2022 di Kuala Lumpur dengan kutipan 2 emas. Lebih manis apabila kejayaan kali ini melepasi sasaran 2 ping emas yang diletakkan oleh Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak. Detik kejayaan cemerlang Sarawak dilaka pada Selasa apabila 3 atletnya berjaya menghadiahkan kilauan emas dalam aksi final. Perlawanan akhir semalam turut disaksikan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah seterusnya menyampaikan pingat kepada pemenang.